Hai, Assalamualaikum semua. Dalam video kali ini, saya nak berkongsi dengan anda satu resepi iaitu ayam goreng masak buttermilk. Rasa ayam goreng yang rangup dan spicy dimasukkan pula ke dalam susu cair yang telah ditumis dengan bawang-bawang dan daun kari. Memang sedap sangat rasanya. Masing-masing dekat rumah tak rugi kalau cuba resepi ni. Jom kita mula. Potong isi ayam menjadi saiz ayam popcorn. Untuk kali ini, Nash guna isi ayam 450 gram. Potong bentuk macam mana pun terpulang masing-masing. Masukkan ayam ke dalam satu pinggan yang kosong. Seterusnya, kita nak perap ayam menggunakan tepung goreng ayam bestari. Nash suka guna tepung ayam bestari ni sebab kita tak perlukan guna telur. Boleh pilih sama ada nak spicy ataupun original. Masukkan beberapa sudu tepung ke atas ayam. Kemudian masukkan setengah cawan air je dulu dan gaul-gaul supaya tepung tu rata. Gula dan garam tak perlu masukkan ya sebab tepung ni dah cukup rasanya. Kemudian kita perap ayam ni sekurang-kurangnya 30 minit. Letak kat tepi dulu sebab kita nak sediakan bahan untuk menumis pula. Ambil 6 ulas bawang putih yang telah dibuang kulitnya. Kemudian iris dan cincang bawang putih tersebut. Tujuan bawang putih ni dicincang adalah supaya kita dapatkan flavornya yang lebih sewaktu menumis nanti. Ambil 1 biji bawang besar, iris dan potong secara dadu. Kemudian ambil 3 cili merah dan iris macam ni. Untuk masakan kali ni, kita tak guna cili padi sebab tepung ayam goreng yang kita guna dah pedas rasanya. Langkah yang seterusnya, kita nak salut ayam yang telah kita perap tadi dengan tepung ayam goreng. Tips untuk dapatkan ayam goreng yang lebih rangup, lagi tebal kita salut ayam tu, lagi rangup rasanya. Dah siap salut ayam. Kita sedia untuk nak goreng ayam pula. Dengan menggunakan periuk atau kuali, masukkan minyak secukupnya sebab kita nak deep fry ayam tu. Panaskan minyak menggunakan api yang sedikit besar. Tunggu dahulu sehingga minyak tu panasnya cukup. Barulah masukkan ayam yang telah disalut dengan tepung tadi. Kalau tak, nanti ayam tu akan makan minyak. Tak rangup pula rasanya. Bila warna ayam tu dah bertukar sedikit kekuningan, barulah mula balik-balik ayam tu. Bila ayam dah bertukar warna keperangan, angkat dan terus ayam goreng kita ni. Sekarang kita boleh lihat betapa rangupnya ayam yang telah kita goreng tadi. Seterusnya, panaskan kuali dan masukkan 2 sudu butter. Bila butter dah cukup mendidih, masukkan bawang putih yang telah kita cincang tadi. Masukkan bawang besar yang telah kita potong dadu. Masukkan 2 tangkai daun kari. Nak lebihkan pun tak apa. Kacau sehingga bawang besar tu bertukar kepada warna yang jernih. Masukkan hujung sudu teh garam. Kemudian masukkan lada merah yang telah kita potong tadi. Masukkan susu cair. Nash sarankan supaya anda tak ganti susu cair ni dengan menggunakan susu segar sebab Nash pernah cuba dan rasanya kurang sedap sikit. Masukkan 1 sudu besar gula,
Kemudian masukkan suku ataupun separuh sudu teh garam. Anda perlu rajin kecap ataupun rasa masakan anda untuk kawal masin dan manis masakan tersebut. Nash rasa susu cair ni belum cukup, jadi Nash tambah lagi susu cair. Jadi total susu cair yang Nash guna 3/4 tin. Kemudian masukkan ayam. Gaul dan kacau sehingga sebati. Gaul ni tak perlu lama ya. Bila dah cukup rata, boleh angkat dan sedia untuk dihidang. Portion ayam buttermilk ni sesuai untuk dimakan 3 hingga 5 orang. Nash yakin anda pasti teruja dengan keenakan masakan yang telah anda berjaya masak kali ini. Like dan subscribe sekiranya anda rasa video ini bermanfaat untuk anda. Selamat mencuba!